Anda tak puas hati dengan desain poster anda? Font yang anda guna tak cukup menarik? Jadi dalam video kali ini saya akan kongsikan tips untuk pilih font yang sesuai untuk semua projek anda. Jom! Jadi apa yang perlu korang tahu sebelum memilih sesuatu font? Okey, nak font Arial ke, nak bebas new, nak colour biru ke, merah ke, hijau ke, nak saiz kecil ke, nak besar ke, tinggi, rendah. Bukan itu je, banyak lagi faktor yang kena fikir masa nak pilih font. Okey, sebelum memilih sesuatu font, yang kita kena tengok adalah audience, yakni penonton yang akan terima, yang akan tengok, yang akan baca poster kita tu. Poster yang kita buat bukan semata-mata nak bagi nampak cantik, tapi yang paling penting nak bagi sampai kita punya maklumat kepada kita punya audience. Jadi kita kena tahulah siapa kita punya audience. Orang profesional ke, nak buat secara santai ke, tengok dia punya peringkat umur, tengok dia punya jantina, tengok dia punya minat. Daripada situ kita akan dapat membangkitkan emosi orang yang baca tu. Untuk audiens profesional, kena gunakan font yang nampak mahal, nampak eksklusif dan mudah nak baca. Kena elaklah daripada guna font yang fancy-fancy tu. Sebab yang itu akan buat kita punya hasil kerja nampak kurang profesional. Sebagai contoh, yang kad nama yang atas nampak lebih profesional sebab digunakan font yang elegan. Berbanding yang bawah nampak terlalu fancy dan crowded. Untuk audiens yang bukan profesional pula, kita lebih bebas untuk pilih font macam mana yang kita nak guna. Mengikut kesesuaian lah. Tengok mood, tengok jantina, umur, peringkat umur apa semua. Dan jangan lebih daripada 2 font sebab nanti akan nampak terlalu banyak, nampak crowded dan tak menarik. Yang ni pula macam mana? Yang atas nampak lagi santai dan masuk dengan tema muzik tu. Berbanding yang bawah nampak lebih formal dan agak boring. Okey, sebelum buat poster dan pilih font, kita kena jana idea dulu. Kita kena brainstorm tema macam mana yang kita nak, font macam mana, apa impak dia kepada audiens kita. Semua kena plan dulu. Okey, sebaiknya senaraikan idea dan konsep supaya kita dapat gambaran. Nanti berdasarkan event yang kita nak buat, contoh nak buat event makan-makan fakulti, mesti nak kena formal, kena elegan, kena tengok siapa yang datang apa semua tu, senaraikan dulu. Jadi daripada situ kita boleh nampak font macam mana yang sesuai kita guna. Kita dah boleh spesifikkan. Lebih spesifik lebih bagus lah. Brainstorm ni juga boleh membantu kita supaya tak pening kepala. Kiranya masa nak design, masa nak buat itulah, nak fikir nak pakai font macam mana, belik satu-satu. Jadi tak produktif kan. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut, saya akan kongsikan macam mana cara saya download font dan cari font yang sesuai gunakan Google Font. Jom. Okey, macam biasa buka Google, type Google Font. Okey, klik pada Google Font tu lah. Kita boleh tengok dekat sini ada banyak font. Cuba type sesuatu yang kita nak cari font untuk tu. Contoh dekat sini selamat datang ni lah. Boleh tengok nak besarkan saiz ke apa, nak bagi lagi jelas. Boleh ikut kategori, tengok yang macam mana kita nak. Saya akan pilih handwriting. Jadi font yang berkaitan dengan handwriting je yang akan keluar. Yang ni bahagian bahasa lah. Font properties ni boleh tengok, boleh cuba sendiri lah. Nak tebal mana, nipis ke apa. Show only variable item ni, dia akan tunjuk font yang ada family, yang ada anak beranak. Ada bold, italic ke apa. Yang itu dia punya fungsi lah. Kemudian tekan download dan boleh guna font itu dekat komputer korang. Settle. Sebelum kita nak pilih font tu, kita fikir balik apa tujuan kita. Nak bagi nampak lawa ke, nak bagi sampaikan mesej ke, yang sesuai dengan tema ke. Kena tahu tujuan kita, baru kita boleh pilih. Font ni boleh dikatakan macam fashion pakaian lah. Tujuan pakai sama, tapi mood bila kita pakai yang macam ni akan dapat mood macam ni.
Contohnya, kalau untuk bisnes kita guna font yang formal. Kalau untuk kenduri kahwin ke apa, kita pakai font tulisan berangkai, handwriting. Untuk komik kita pakai tulisan yang fancy-fancy. Untuk nampakkan dia punya efek tu, kira secara tak langsung tulisan tu sendiri dah, font tu sendiri dah menceritakan kita punya subjek tu. Sebelum kita pilih font tu, tanya diri kita balik, sesuai ke font tu? Okey ke? Masuk ke dengan apa yang kita nak sampaikan tu? Cantik tak guna kalau tak boleh baca. Amaran tak guna kalau tak nampak. Tulisan cantik tapi maklumat tak sampai. Yang terakhir sekali, boleh cuba gabungkan dua font yang berbeza untuk dapatkan hasil yang harmoni dan lebih menarik. Boleh cuba gabung sans serif dengan serif, font bold dengan font regular, font tebal dengan font nipis, walaupun font yang berbeza style. Boleh. Okey, sekian tips daripada saya. Semoga bermanfaat dan dapat diamalkan. Okey, jangan lupa untuk follow Pak Design di media sosial. Jumpa lagi lain masa. Assalamualaikum.